tuan-tuan, seperti yang dijanjikan, ya, pada hari ini kita akan mengupas produk AG Fibery. Dah boleh dikatakan produk yang popular juga dan saya secara peribadi juga amat menyukai produk ini. So look good, feel good. Ramai orang pelik. Cik Syahan dah kurus keding. Ya, kenapa nak makan AG Fibery? Sebab AG Fibery ni untuk orang nak slim badan. Itu tak pernah masuk kelas aku lah tu kan. AG Fibery ni bukan slimming semata-mata. Yes, the main positioning dalam pasaran, yes, kita positionkan untuk orang-orang. Jadi orang kata dia bukan produk diet, tetapi dia boleh jadi produk regime dalam you punya diet. Diet ni dia ada jadual-jadual dia. Kalau you nak kurus badan, dia punya exercise macam mana, makan dia macam mana, berak, tidur, puasa dia macam mana, pukul berapa puasa, pukul berapa buka dan sebagainya. Dia ada jadual dia. So, AG Fibery ni boleh dimasukkan dalam rejim diet anda. Because it will help. Memang betul. Ya. Ramai orang yang dah rasa kehebatan dia boleh lose weight ya, dengan mudah dan sebagainya. Tetapi sebenarnya dia bukan sahaja apa orang kata fokus untuk hilang berat badan, tetapi dia fokus untuk orang kata lancar pembuangan juga, tuan-tuan perempuan. Ya, lancar pembuangan kita ya. Bukan saja buang najis, tetapi dia boleh bantu untuk flush kita punya kolesterol, boleh bantu flush kita punya sugar ya daripada masuki dalam bloodstream kita. So secara tak langsung benefit pada orang-orang yang ada masalah blood sugar, orang yang ada masalah jantung mungkin ya. Benda ni ada benefit dia sebab dia punya fungsi-fungsi dia tu. Tapi utama dia yang teras dia yang kita pegang dua, iaitu slimming dan juga untuk lancar pembuangan. Ya, lancar pembuangan ni penting tuan-tuan dan perempuan kerana banyak penyakit datang daripada kekotoran. Saya selalu ulang-ulang, dan kekotoran usus. Dan usus adalah organ kita yang paling kotor. Usus paling kotor. Ingat ya, usus bukan saja simpan makanan yang kita telan, tapi usus juga proses najis kita tu pun dalam usus juga. So dalam usus kita bukan saja ada makanan, tapi ada najis. Makanan yang bertukar lah ya, diproses akhirnya menjadi najis. Semua tu dalam kita punya proses pencernaan. Ya, so bayangkan kalau memang perut tu penuh dengan najis, penuh dengan tahi, perlulah dibersihkan, perlu di-flush. Kan? Itu kalau orang yang tak boleh buang tu, ya Allah, punyalah seksa tuan-tuan dan puan. Ya. So, dan juga yang saya nak kongsi dengan anda pada malam ini juga, bukan mitos lah, satu persepsi orang awam, public punya perception yang selama ini salah, tersasar. Ya. Sebab orang dewasa semua rasa, dia buang ataupun dia, berak lah, ada buang lah. Dia buang, dia flush, sehari sekali sihat. Saya pun dulu ingat, saya pun spesies buang sehari sekali ya, dan waktu saya adalah pagi lah sebelum breakfast. Saya rasa saya sihat sebab tiap hari buang. So kalau tiap hari buang baguslah kan. Sebenarnya kalau orang sihat, satu hari 2 kali ke 3 kali, minimum 2 kali kena buang. Kalau you buang sehari sekali, no, itu tak normal guys. Normal adalah 2 ke 3 sehari. So saya adalah orang yang satu kali sehari, dan dah lebih pada 15 tahun lah. Begitulah, hampir 20 tahun dah begitu dah terbiasa. So saya ingat benda tu biasa. Tapi bila saya study bila produk ni masuk, dan saya dapati tak biasa rupanya ya. Dan bila saya minum AG Fibery, saya dapat pembuangan 2 kali sehari itu, dan perasaan dia best. Ya. So saya secara peribadi, saya tak minum AG Fibery setiap hari. Saya, kalau orang yang nak hilangkan berat badan, memang kita syorkan sehari 1 seceh, setiap hari 1 seceh ya. Sebab nak go function, buang kolesterol, gula dan sebagainya. Tapi saya ambil untuk function pencernaan, maka saya tidak ambil tiap hari. Sebab saya tengok saya punya badan. Kalau saya punya badan ni, saya perasan saya ambil 1 seceh tu 2 hari ke 3 hari, saya punya buang-buangan tu lancar dan boleh buang 2 kali sehari. Masuk hari ketiga, hari keempat tu dia dah kembali normal balik. Pagi saja dia buang. So oleh kerana saya baca saya punya badan begitu, maka saya ambil sesuai 2 seceh sehari untuk tujuan pencernaan, bukan tujuan nak kurus badan. Kau nak aku kurus macam mana lagi? Kan? Okay. Alright. So, that's about AG Fibery tonight. Ya. Rasa sihat dan tampil hebat. Kelihatan hebat tuan-tuan dan puan-puan. Okay. So,
Ini AG Fibery adalah sejenis orang kata fiber lah. It's already in the brand pun AG Fibery kan. So, apakah dietary fiber? Apakah fiber pemakanan ini? Fiber ni sebenarnya adalah sejenis karbohidrat yang tidak diproses oleh kita punya pencernaan. Ya. So kita tengok, kalau kita tengok contoh-contoh yang ada di sini, kita ada biji-bijiran, whole grain, kita ada kekacang dan juga apa orang kata biji-bijian, kita ada buah-buahan dan juga kita ada sayur-sayuran. So ini adalah contoh-contoh dietary fiber yang sangat bagus untuk slimming dan juga untuk proses pencernaan dan pembersihan usus kita. Ya, so ni empat-empat. Dan kalau anda perhatikan empat-empat ni, ya, tepuk dada tanya selera lah ya. Saya bertanyakan pada anda, dalam diet pemakanan anda dan keluarga anda setiap hari, ada banyak benda ni tak? Kan? Banyak orang saya tengok dalam kamera geling. Bukan you salah, tak, ini bukan. Ini sebab budaya kita. Ya, orang Malaysia ke Melayu ke, bukan, okay, maybe it's not Malay culture lah. I think kalau in Malaysia, maybe it's an Asian culture lah. Yes, Asian ni kita punya budaya makan kita lebihkan karbohidrat. Kita lebihkan karbohidrat seperti yang macam nasi, kita lebihkan protein. Kalau lauk kita tu, kita tengok daging macam tu, ayam, ya, protein, telur memang besar. Tapi bila kat sayur je, cukuplah dapat ni. Betul atau tidak? Kita letak sayur sikit saja. Kalau buah-buahan pun lepas kita dinner cuci mulut, kita ambil buah-buahan pun kita ambil sikit je. Satu bowl tu kita letak, satu keluarga share. So kita punya pemakanan, diet kita, I think this is an Asian thing lah, ya, budaya orang Asia, termasuklah Vietnam ke. Memang budaya kita daging, ayam, telur. Kita tak ada ni whole grain, ke kacang-kacang ni, kita tak banyak dalam budaya kita. Ya, kalau kita makan pun ini adalah side dish, sikit je, kecil je. Betul atau tidak? Ya. Kalau kita tengok, kalau budaya the western culture, budaya barat, makan tengok anak dia breakfast pagi fruit salad. Satu bowl, besar fruit makan, kalau makan sayur pun boleh, kadang-kadang sayur sahaja untuk lunch ataupun sayur salad dan sebagainya, dan pelbagai jenis salad lah. So dia ni benda-benda yang macam ni, dia jadi macam dia punya boleh jadi main course dia. Tapi kita, budaya kita Asia, benda-benda yang semacam ini, fiber-fiber ini, dia bukan main course tapi dia side dish kita. Itu kalau side dish lah. Ada yang spesies yang tak suka makan sayur, tak makan sayur lah. Macam saya pun secara peribadi saya mengakulah saya kurang makan sayur. Buah saya suka. Tapi selain sayur ni saya kurang. Memang banyak contohlah orang Malaysia. So kita memang tak makan banyak benda-benda macam ni. So, apa yang membantu anda untuk flushkan blood sugar anda? Apakah yang anda bantu untuk flushkan kolesterol yang anda makan? Semua orang nak slimming dan sebagainya. Tapi kita tak ada benda. Oleh kerana tak ada benda-benda ni dalam diet kita secara orang kata semula jadi, maka kita kenalah ambil AG Fibery ataupun kenalah ambil suplemen ataupun makanan tambahan fiber, dietary fiber seperti AG Fibery. So it is very important guys. Ya, kalau you tengok dalam kita punya carta balance diet pun, ini semua penting ni. Penting. Tapi kita punya budaya makan, ni semua tak ada. Kan? Kalau ada pun portion kecil, main-main je, asal sedap cuci mulut ala perut. Padahal tak boleh. It has to be in lot. Ya. Okay, so kita dah clear. Ya, benda ni sangat-sangat penting. So kalau kita tak ambil banyak, so kita kena ni. Alright. Dalam dietary fiber, kita ada dua jenis fiber, iaitu kita ada soluble fiber dan juga kita ada insoluble fiber. Kalau yang pertama saya nak sentuh ni adalah soluble fiber kita, ya, di mana soluble fiber ni bila dia masuk dalam masuk dalam usus kita, kita ni, dia attract air dalam badan kita. Dia sedut, dia kumpulkan air, dia bentukkan satu form macam berbola gel. Ya, kalau kita nak visualize lah, berbola gel. So gel ini bila makanan kita dalam usus terkumpul, termasuk di orang kata macam ditekap lah, ditutup oleh satu lapisan bola gel air tadi itu, maka ini akan, dia kata, slowing of the digestion. Dia akan memelahankan proses pencernaan, ya, mana ini akan benefit kepada weight loss.
bagaimana perlahan pencernaan itu boleh membantu kita weight loss. Okay, I have a one general knowledge yang saya nak share dengan anda. Anda boleh garap tak kalau saya kata, ya, orang kalau kadang-kadang cara kita makan, speed, ya, kelajuan kita makan menentukan badan kita boleh naik cepat ataupun boleh turun cepat. Ya, anda boleh garap tak bila saya kata tu? Okey. Kalau anda tahu tak, kalau orang yang makan laju lagi cepat gemuk. Orang yang makan slow susah nak naik badan. Ya. Orang kata pelik juga tak, walaupun you makan sepinggan sama. A makan sepinggan nasi, B makan sepinggan nasi, tapi A makan laju, B makan perlahan. B akan slim, A akan gemuk. Tapi makan nasi yang sama. Jumlah yang sama. Oleh kerana speed membezakan. Okey, kenapa ini berlaku? Okey, kita punya sistem pencernaan ini, dia ada active period. Active period dia adalah kita punya time makan. Time makan breakfast, lunch, dinner lah. That's the main course kita kan. Dan kita punya acid tu keluar, dia aktif yang untuk mencernakan, uraikan makanan kita tu, kita punya enzim acid kita tu, dia aktif ikut biological clock anda. Okay, ada orang breakfast hari-hari pukul 9, maka pukul 9 lah dia aktif. Ada orang hari-hari breakfast pukul 7 pagi, pukul 7 pagi lah dia aktif. So, ikut biological clock kita. Okay, so acid tu dia ikut aktif. Okay, bila acid ataupun enzim itu keluar, dia paling aktif adalah 10 minit pertama. Paling aktif. Apa saya maksud paling aktif ialah dia punya sedut. Apa yang kita makan tu ambil dia sedut. Macam gelojoh lah. Paling gelojoh 10 minit pertama. Lepas 10 minit dia ambil makanan, dia punya digest tu dah mula lembik dan lemah. Dia dah tak boleh ambil banyak lagi dah. Itu asid dia dah makin lemah. So asid perut kita first 10 minutes. Yeah? Alright? So anda bayangkan, anda makan sepinggan nasi. Jenis yang palahap lah, ya, gelojoh. Kan? Makan laju. Sepinggan nasi baru 6 minit, 7 minit, habis. Okay? So, bila you habiskan sepinggan nasi bawah 10 minit, maksudnya aktif semua tengah tu, so sepinggan nasi fully absorb. Ambil semua. Tapi kalau anda makan slow, ya, sepinggan nasi tu mungkin 15 minit. So 10 minit yang pertama, katakan 10 minit, separuh pinggan you sempat makan. So lagi separuh pinggan tu 5 minit yang terakhir. Maka walaupun you habis sepinggan nasi, tapi enzim you proses yang separuh you makan bawah 10 minit. So it is very good to makan slow. Sebab after 10 minit enzim you tak lemah. You makan banyak mana pun dia dah lembik dah. So jangan habiskan laju-laju, perlahan-perlahan. Guys, ya, most of the Muslims here, Rasulullah SAW pun dah sebut benda ni 1400 tahun lepas. Makan pelan-pelan, kunyah 40 kali. Benda-benda hadis ni banyak dah kita dengar. Ya, ada sebab. Baru sekarang aku tahu sebab dia rupanya. Kontrol kolesterol, kontrol gula, hanya dengan makan perlahan. Alright, okay. So that's just ni lah, ya, orang kata general knowledge. Dan juga bila dia slow, ya, bila satu lagi, bila dia ada bentuk gel, ya, laxative tadi kan dia kata dia bentuk satu gel. So enzim yang nak ambil serap makanan tu pun tak dapat nak sampai. Kalau sampai pun sikit-sikit sebab lapisan, ya, ditutup oleh lapisan gel, laxative gel tadi tu. So bila reduce absorption, maka kolesterol, gula pun kurang masuk ke dalam saluran darah kita, dan untuk darah secara tak langsung dia menurunkan kita punya bad kolesterol, naikkan kolesterol, dan maka darah kita pun boleh kekal cair, dan ini bagus untuk kesihatan jantung kita. Semua orang tahulah, ya, kalau especially orang yang nutrition. So soluble fiber maintain blood glucose, blood sugar, dan juga dia buat kita rasa cepat kenyang, ya, besar kembangnya tadi, laxative tadi itu, dia buat kita rasa satiety maksudnya kenyang lah, ya, dan juga dia boleh kontrol kolesterol kita. Itu adalah soluble fiber. Alright, kedua adalah insoluble fiber. Insoluble fiber ni dia berbeza pula. Dia bukan serap air, tapi dia repel air. Dia menyahkan air. So bila dia menyahkan air, najis yang kita dalam usus kita, dalam pencernaan kita ni pun dia jadi lebih keras dan lebih bersaiz. Ya, najis tu jadi lebih keras dan bersaiz sebab dia tak ada gel-gel, dia tak lembik, dia tak cair lah.
Ya, so dia bersaiz. Dan ini sangat-sangat penting bagi lebih-lebih lagi orang yang ada masalah pencernaan. Okey, so bila dia ada saiz yang besar, maka najis itu tadi tu senang bergerak dalam usus. Ya, okey, anda kena faham bagaimana usus kita ni dia perah. Kalau kita tengok ni contoh, ni daripada usus kita makan, dia masuk dekat sini, yang ni kecil sikit, dia naik atas. Ni semua proses ni. Dia jalan kat situ, dia turun bawah, so dia ke belakang, lepas tu kita buang najis lah. Ya kan? Okey, dia punya perjalanan kat usus kita semua tu, najis tu bukan organisma, dia bukan benda hidup. Ya, bukannya dia boleh gerak sendiri kan dalam salur usus kita kan. So macam mana dia bergerak ialah sebenarnya salur usus kita. Salur usus kita ni dia perahan. Saya ada bunyi lagi. Macam kita punya toothpaste, macam kita punya ubat gigi. Macam itulah kena tekan. So bila dia tekan, press ke depan, maka benda tu kita punya najis bergerak sampailah ke proses pembuangan, proses berak kita dan sebagainya, tuan-tuan dan puan-puan. So bayangkan kalau kita punya najis tadi itu, dia tak ada saiz, dia kecil. Macam orang kata najis yang cair dan sebagainya, dia tak boleh perah. Dia tak boleh gerak kan? Macam kita punya toothpaste, bila longgar, bila dah habis banyak kan, maka kita tekan hanya semata-mata nak gerakkan sikit-sikit sampai hujung tu bila dah nak habis, bila tak ada kat dalam tu. Tapi bila penuh toothpaste tu penuh, kau tekan sikit dekat hujung, depan keluar. Betul atau tidak? Dia punya pressing tu. So sama juga, sama konsep. So insoluble fiber dia bagi bulk, dia bagi saiz, dia keraskan najis kita dan dia bagi saiz supaya kita punya usus senang perah dan lancar dia turun sampai kita punya pembuangan. Tu dia tuan-tuan dan puan-puan. Elok ya. Dan juga AG Fibery ada dua fungsi insoluble dan juga soluble fiber. So kita tengok ya dari segi benefit apa yang anda dapat daripada pemakanan dietary fiber itu sendiri. Daripada base apa yang saya explain tadi lebih kurang 20 minit tadi tu kan. Okey, ini benefit yang anda dapat. Okey. First dia kata merendahkan risiko sakit jantung. Of course lah. Ya, bila kita punya good kolesterol kita flush, enzim kita tak dapat nak sedut kolesterol kita dengan yang banyak tadi tu, dengan yang slowkan digestion, so gula tak dapat tadi yang banyak saya explain, maka kita dapat cairkan darah kita tadi. Bila good kolesterol naik lah darah cair, maka elok untuk jantung. So kalau darah cair pun elok untuk stroke supaya darah supply darah sampai ke semua saraf-saraf supaya saraf tak kering pecah reput jadi stroke dan sebagainya. Ingat yang dalam produk talk saya dalam AG Sera saya sentuh semua ni. So itu penting juga. Dan of course kalau dia bantu untuk flush you punya kalori, kolesterol, orang kata gula dalam darah dan sebagainya, maka ianya bagus untuk orang yang ada masalah berat badan, definitely, dan juga orang yang ada masalah blood sugar ataupun diabetes ataupun kencing manis. Ya, dan juga darah yang cair tadi good kolesterol yang banyak juga secara tak langsung dengan kuatkan jantung, maka dia adalah sangat baik untuk blood pressure dan juga tak lain tak bukan habis panjang jenuh aku cerita tadi tu digestive disorder, maka dia lancarkan kita punya proses pencernaan usus kita dan sebagainya tadi. Tu dia. Okey. Alright. So saya nak sentuh tentang weight loss, benefit weight loss tadi tu. Saya rasa saya pun dah explain tadi panjang. So secara tak langsungnya weight loss ini yang pertama dia slowkan digestion tadi tu, itu sudah bagus. Kerana slow digestion maka orang kata absorb tu enzim absorb tadi tu tak dapat absorb banyak. Ingat tak tadi saya cerita ya, so slow digestion maka you boleh bagus untuk kontrol berat badan. Kedua, apabila dia punya laxative gel tadi tu mengembang dalam bentuk laxative gel tadi saya cakap tu, maka dia akan mengisi perut kita, maka dia akan increase kita punya kepuasan makanan kita. Maka makan sikit dah rasa kenyang. So, 2 poin kenapa dia bagus untuk weight loss dan sebagainya. Dan of course, dia bawa turun blood sugar, dan blood sugar juga anda tahu gula tinggi pun boleh mendatangkan berat badan yang naikkan berat badan. Dan juga fiber dikenali sebagai low energy density punya food. Ya, so kalau low energy density ni maksudnya pembakaran dia perlahan lah. Ya, meaning they help you to feel full
Without have to consume excessive calorie. Okay. Next. Itu untuk weight loss. Next. Sorry. Next. Okay, so untuk weight loss ni tadi tu, satiety yang rasa kenyang tadi tu, kita ada sediakan video. Ya, so Fatihah boleh keluarkan muka saya daripada sini. Okay, so anda saksikan video pendek kita untuk anda visualize fungsi fiber untuk weight loss. Next, fiber fills you up as it adds bulk to food, swelling in the stomach, leaving you comfortably full on food that's naturally lower in calories. As food volume expands, it stretches your stomach. The satiety hormone, cholecystokinin, aka CCK, that signals your brain, I'm full. That's why a high fiber diet lets you shed pounds without feeling hungry. As a nice bonus, digesting fiber fires up metabolism. Your body can't digest fiber, yet it tries just the same, torching calories and fat along the way. Even more, fiber actually makes calories and fat disappear. During digestion, fiber acts like a sponge, soaking up calories and fat, then whisks it away. So you lose weight. Most people miss out on these benefits because their diet barely meets half of their fiber needs. This fiber deficit is why so many walk around hungry, which leads to overeating and weight gain. As fiber consumption declines, obesity rates skyrocket, along with rates of associated illnesses like heart disease, diabetes, stroke, cancers, and more. Eating a fiber-rich diet reverses that. Tu dia tuan-tuan dan puan. Hanya dengan pengambilan fiber sahaja, hanya dengan konsep orang kata flash of cholesterol, flash of sugar, flash of segala-galanya, flash lah. Boleh mendatangkan tadi tu, boleh mendatangkan benefit pada macam-macam masalah penyakit tadi tu. Tuan-tuan dan puan. So hari ni baru kita buka mata sikit bahawa AG Fiber ni sebenarnya jauh lebih banyak function dia selain daripada hilang berat badan dan untuk orang kata kelancaran pembuangan kita untuk flushing. Ya, tuan-tuan dan puan. Alright. Dan juga fungsi yang seterusnya tadi yang saya ada sentuh juga adalah AG Fiber ini bagus untuk orang-orang yang ada masalah sembelit ataupun masalah pencernaan. Kalau orang bahasa Inggerisnya digestive disorders lah. Alright, dan untuk itu kenapa salah satu sebab orang kata sebab besar utama besar lah. Sebab utama kenapa digestive order ini berlaku adalah kerana usus kita yang kotor. Alright, dan kenapa usus kita kotor? Kerana usus yang kotor akhirnya dia akan hasilkan dinding. Ni contoh visual ini adalah dinding usus kita lah. Kita tengok daripada dalam kan. So kalau anda perhatikan dinding usus yang sihat tak ada tumpuk-tumpuk lubang-lubang ni, tak ada poket-poket ni. Poket-poket lubang ni semua ni, ini apa yang kita panggil diverticula. Okay, diverticula ini adalah sejenis keradangan, sejenis inflamasi yang berlaku dalam ni. Ya, kadang-kadang dia teruk, dia boleh sampai berdarah pun ada. Ya, so ini yang kita nak kena ni. Dan yang paling bahaya je lah, bila anda ingat tak saya cerita tadi, najis tu kalau dia lalu dalam usukan melalui proses perah-perah. So anda bayangkan kalau najis itu diperah terus ke dalam ke hujung belakang sana tu, tapi ada lagi calit-calit. Calit najis yang masuk ke dalam poket-poket lubang-lubang bulat ini dan akhirnya dia duduk saja kat dalam tu. So bila dia duduk najis tu dalam usus anda secara orang kata kekal, secara permanen, dan ini yang mendatangkan masalah sangat-sangat bahaya tuan-tuan dan puan-puan. Boleh sakit, boleh demam, boleh cerit-berit dan sebagainya tuan-tuan dan puan-puan. So untuk itu saya ada nak share dengan anda satu video pendek supaya anda faham ya yang apa yang saya cakap tadi tu, pocket tadi tu yang kita panggil diverticulitis. Diverticular disease is a condition occurring when pouches form toward the end of the large intestine. Your large intestine, also known as your colon, includes the cecum, ascending colon, transverse colon, descending colon, sigmoid colon, rectum, and anal canal. Diverticulosis is associated with a low-fiber diet, constipation, and frequent straining with bowel movements. Constipation causes increased pressure inside your colon.
Increased pressure may cause the mucosa and submucosa to herniate through a weakened area of the wall of your colon and form a diverticulum. Diverticulosis occurs when you have these diverticula, but often no other symptoms. In contrast, diverticulitis occurs when the diverticula become inflamed. The usual symptoms of diverticulitis are lower left abdominal pain, fever, constipation or diarrhea, and decreased appetite. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Itu sedikit video pendek yang saya kongsikan ya supaya anda faham diverticulitis. Sundah benar nak sebutnya. Diverticulitis itu tadi tuan-tuan dan puan-puan. So satu orang kata satu keadaan yang menjijikkan lah ya kalau kita ada poket lepas tu tahi melekat kat dalam tu berhari-hari berbulan-bulan dan mendatangkan macam-macam penyakit. So itu yang kita nak elakkan tuan-tuan dan puan-puan. Alright, so tadi saya dah ceritakan ya untuk kita punya AG Fibery apa yang dia bagus, kenapa dia perlukan ya, siapa yang perlukan dan sebagainya, apa konsep dia flush tadi, laxative dan sebagainya. So sekarang saya nak rantu sedikit review bahan-bahan yang ada di dalam AG Fibery yang memberi kesan ataupun memberi konsep yang saya dah explain panjang tadi tu. Ini dia punya hero lah. Salah satunya iaitu apa yang kita panggil psyllium husk. Ya, psyllium husk ini sejenis orang kata daripada pokok yang kita panggil Plantago ovata. Ya, rupanya macam apa orang kata sekam. Ya, macam sekam. Alright, ianya adalah jenis insoluble fiber. Kalau anda masih ingat tadi insoluble fiber yang saya kata dia bulk ya, yang dia sedut air, dia bulk forming laxative getah tadi macam laxative tadi air gel tadi tu kan. So absorption supaya dia boleh melancarkan pembuangan kita. Bukan saja melancarkan pembuangan tapi dia menghalang enzim daripada sedut kolesterol, sedut gula yang kita makan dan sebagainya dan halang dia daripada masuk. Kalau dia sedut tu dia masuk kat darah kita lah. So secara tak langsung bantu untuk orang slim juga tadi tu. Dan juga ianya adalah sejenis prebiotik ya, di mana dia menggalakkan good bakteria yang baik di dalam usus kita tuan-tuan dan puan-puan. So kita kena ada bakteria yang baik juga dalam usus kita sebab bakteria adalah orang kata mikroorganisma yang bertugas ya, fungsi dia adalah untuk makan. Ya, makan ya, so dia kena makan najis kita, dia kena makan untuk kita punya benda-benda yang tak perlu dalam badan kita. So kita perlukan bakteria untuk menyahkan benda-benda yang tak diperlukan badan kita. So good bakteria tu kena ada. So psyllium husk bagi kita yang itulah. So benefit dia ya, macam saya dah cerita panjang tadi ya, secara tak langsung ni akan meluruskan kita punya kolesterol. Dan untuk weight control pula tadi tu, sebab yang kembang tadi tu laxative gel buat kita rasa kenyang ya, memberitahu signal kepada otak kita cukup. Padahal makanan tak banyak dalam perut tu, tapi dia punya signal dia sudah trik, dia cakap cukup. So anda rasa kenyang. Alright, dan juga untuk orang diabetes ya, dengan flushing sugar daripada pemakanan kita, secara tak langsungnya ia bagus untuk orang yang ada masalah diabetes. Alright, bahan yang seterusnya ada apa kita panggil inulin ya. Inulin ini nama teknologinya, bahan dia adalah chicory root. Sejenis akar lah, nampak macam ubi kayu lah ya, dia punya paras rupa, tapi sejenis akar juga macam ubi. So ianya adalah sejenis soluble dietary fiber tadi tu, di mana dia increase kita punya mineral absorption juga. Sama juga macam tadi tu, increase kita punya good bacteria. Kalau anda lihat bahan-bahan kita banyak promote good bacteria because ini adalah satu benda yang sangat penting sebenarnya ya, good bacteria dalam kita punya intestine kita. So benefit daripada inulin yang akan anda dapat ya, ni semua benda yang saya ulang lah yang tadi kita dah cerita, tapi anda boleh relatekan dengan bahan-bahan dia pula. Okey, untuk dari segi improve kita punya digest health ya, inulin dia stimulate kita punya good bacteria tadi tu. Lepas tu untuk constipation, sebab dia menggerakkan kita punya ni bowel movement kita. Ingat tadi saya kata memberi size kepada najis, bulk to the stool supaya senang perah tadi tu. So relief constipation, so bagus untuk weight loss, juga diabetes dan juga untuk si tulang kita. Sebab bila dia absorb mineral, maka mineral ni sangat bagus untuk tulang dan juga darah ya. Alright.
jagung ataupun teknologi yang kita ada dalam jagung ini apa yang kita panggil resistant maltodextrin ataupun kata pendek fibersol. Ya, sejenis soluble fiber juga macam tadi, dan juga dia tersenarai. Jagung ini tersenarai di dalam FDA list ya, Federation of Drugs Association US punya, sebagai orang kata makanan ruji. Maksudnya jagung ini sama dengan orang kata kategori dengan nasi, dengan potato. Tengok negara lah ya, tengok Asia ke Eropah ke, so makanan ruji lah. Kalau jagung ni kat Malaysia tak jadi makanan ruji lah ya, tapi kalau kita tengok di belah-belah, tak silap saya ya, Indonesia dan Vietnam dan sebagainya, jagung ni satu benda yang utama juga sebenarnya. Ya, tapi kat Malaysia ni jagung ni macam snack je lah ya, makan makanan tambahan ataupun side dish kita. Alright. Dan dia low calorie lah ya, dia sangat low calorie, dan juga perfect match bagi kita punya health and wellness kita. Alright. Ini satu lagi benda yang penting. Yang penting dari AG Fibery ni tadi, yang soluble insoluble tadi tu, dan juga yang ini pun penting juga sebab dalam AG Fibery ada digezyme. Itu nama komersial lah teknologi dia. Digestive enzyme. Ya, di mana kalau anda makan ataupun consume AG Fibery, dia menggalakkan pengeluaran enzim usus kita. Alright. Dan enzim usus kita, tuan-tuan dan puan-puan, dia ada banyak jenis. Asid tadi, perut tadi asid tekap tu. Ya, dia bukan sejenis asid pukul rata, serap semua. Kau makan daging, rendang, sayur, salad, steak, lemang dan sebagainya, semua masuk dalam badan, dalam usus, satu jenis asid datang ambil. No, wrong. Yang datang ambil tu bukan satu jenis asid pukul rata, tak. Ada lain-lain jenis enzim untuk absorb lain-lain jenis tekstur makanan kita. Kan? Kalau protein, daging-daging, tekstur dia lain. Kalau buah-buahan, tekstur dia lain. Kan? Kalau ke kacang, tekstur dia lain. So, bukan satu enzim boleh serap ataupun uraikan semua. Tak. Lain jenis pemakanan, lain tekstur, lain enzim yang turun. Dan jenis-jenis enzim di sini anda tengok amylase, protease, lipase, cellulase dan juga lactase. So, apa kau bondonya estes ketes ni? Kan? Alright. So, yang pertama di situ dia kata amylase. So, amylase ini adalah asid ataupun enzim untuk break down karbohidrat. Benda macam simple sugar, benda macam potato, benda macam nasi, benda macam roti. Ini semua karbohidrat. So, amylase dia punya fungsi adalah untuk mencernakan ataupun breakdown, pecah, merungkaikan ya, makanan tekstur. Tekstur yang sebegitulah macam nasi, potato dan sebagainya lah, tekstur yang begitu. Okey. Kedua, kita ada protease. Protease adalah enzim untuk, macam nama dia lah, protein lah. Macam daging, ayam, udang, sotong. Itu semua protein tu. So, itu enzim protease yang punya tugas untuk pecahkan dan rungkaikan lah ya. Pecahkan lah proses. Seterusnya kita ada lipase. Ya, so lipase dia lebih kepada pecahkan lipid. Ya. So lipid, tekstur lipid ni contoh benda-benda yang berlemak, benda-benda yang berminyak, bertekstur-tekstur yang minyak, dan kalau lebih ekstrim dia macam bergetah. Kadang-kadang kita makan buah kan ada getah, kita main makan je. So getah tu bila masuk usus kita, ada. Itulah dia lipase punya enzim yang pecahkan tekstur lemak, minyak, getah yang masuk dalam pemakanan kita. Alright. Lepas tu kita ada cellulase. Cellulase dia pecahkan pemakanan seperti buah-buahan punya tekstur, dan akhirnya lactase dia cellulase untuk buah-buahan dan sayur-sayuran. Buah-buahan sayuran. Dan lactase adalah untuk memecahkan benda-benda yang laktos lah. Macam susu, keju, pasta. Ni semua orang kata dairy products. Dairy punya pemakanan adalah tugas enzim lactase. Okey. Best kan? So sekarang tuan-tuan dan puan, so secara tak langsung kadang-kadang ini juga bila kita punya enzim tak balance ya. Kadang-kadang ada sejenis orang jenis yang protease dia sangat tinggi
tetapi dia punya tadi apa yang apa untuk sayur-sayur selulis. Makan selulis dia sangat rendah. So kadang-kadang ada jenis orang yang dia suka makan daging, tak suka makan sayur. Kadang-kadang benda ni bukan psikologi tau. Bukan pasal dia rasa dia tak suka sayur, tapi memang enzim tak ada. So bila enzim tak selulis tak banyak, memang dia akan affect you punya selera makan buah dan selera makan sayur. Dia akan affect. You punya protein terlebih, itu yang kau suka makan burger, makan daging, makan seafood, you suka. Kadang-kadang benda ni bukan psikologi, tuan-tuan dan puan. So to get a balanced diet, a balanced selera punya makan ialah is to balancekan you punya enzim. Macam saya mengakui lah, saya rasa saya punya protein sangat tinggi dan saya punya laktos. Saya suka minum susu, makan keju, suka benda-benda macam tu lah ya. Pasta dan sebagainya. Kalau kurang sikit lah, ini selulis ni saya kurang sikit lah sayur. Contoh ya. So balance kan supaya selera makan kita pun boleh jadi balance. Tuan-tuan dan puan. So this is very important ya tuan-tuan dan puan. Kita punya enzim tadi tu. Alright. Dan seterusnya, kita ada satu lagi bahan yang terakhir, apa yang kita panggil papain. Ya. Dan papain lah macam bunyinya papaya lah ya tuan-tuan dan puan. Okey, papaya adalah sejenis anti-inflammation, anti radang dan juga dia adalah dia adalah sejenis painkiller juga. Ya, painkiller dan juga anti bengkak. Ya, anti bengkak. So tuan-tuan dan puan, kalau you ada nak ada sejenis anti-inflammation pill, kalau you pergi farmasi, kalau you kata nak pill anti-inflammatory, dia ada memang sejenis pill yang papain. Ya. So papain ni sebenarnya dalam dunia perubatan, dunia pharmaceutical sangat famous dah sebenarnya, dah beberapa tahun dah ya untuk anti bengkak atau anti inflammation ataupun untuk painkiller. Tapi dia bukan painkiller kuat lah, dia lebih kepada anti bengkak ya, bertahan bengkak, ubat tahan bengkak. Alright. So, all in all, pendekkan kata, siapakah di antara anda ataupun customer anda yang perlu memakan AG Fibery? So, orang-orang yang ada keinginan untuk menjaga kesihatan jantung, minum AG Fibery. Orang-orang yang ada masalah weight control, mau kontrol dia punya berat badan, boleh ambil AG Fibery. Tapi tak boleh ambil AG Fibery saja semata-mata untuk diet. Tak boleh. Okay. Macam saya katakan tadi tu, dia boleh jadi dalam rejim. Salah satu rejim. You ada ni cara makan, cara tu. Ni boleh jadi rejim untuk rejim flushing karbohidrat, flushing sugar dalam badan you. Alright? Dan juga orang-orang yang macam saya sendiri yang sedang mencari jalan untuk improve, perbaiki saya punya digestive health, pencernaan saya. Alhamdulillah, AG Fibery memberi orang kata manfaat exactly apa yang saya perlukan. So it is for me personally, I really love this product lah ya. Constipation ya, masalah sembelit, dan untuk orang carnivore ya. Carnivore ni macam saya lah, makan daging, sayur tak nak makan, buah tak nak makan kan. So orang carnivore macam saya memang digalakkan makan AG Fibery kerana kita memang kurang sangat fiber dan kurang sangat enzim kita tadi tu. Enzim protease kita tadi tu terlalu tinggi. So kita kena balancekan supaya selera makan kita pun balance. Kita ada rasa nak sayur, kita ada rasa nak makan buah. So benda ni bukan saja psikologi, tapi ianya adalah biologi kita juga yang efek psikologi selera kita itu tadi. Ya, alright. Satu seceh AG Fibery dibancurkan di dalam air dan air sejuk. Room temperature diterima, tapi terbaik sejuk. Jangan air panas. Ya, apa-apa produk fiber sebenarnya tak elok air panas. Air sama ada room temperature, tapi sebenarnya digalakkan untuk air yang sejuk. Alright. So okay. Satu seceh AG Fibery, kalau kita tengoklah, kalau sama apa ni orang kata persamaan dia, macam satu medium orange, satu pisang ya, dan juga 24 almond. So tuan-tuan dan puan-puan, orang yang diet nak kurangkan berat badan pun kadang-kadang you pun tahu ada jenis yang makan dinner makan pisang. Kan? Okey. So sama juga kalau anda tak makan pisang, anda diet, anda nak gantikan dengan satu seceh Fibery untuk alas perut, boleh. Macam fungsi pisang juga. Macam almonds juga tuan-tuan dan puan-puan. Okey. So, kita dah sampai lah. Itu saja kita punya produk AG Fibery kita tuan-tuan dan puan-puan. Saya tengok next slide. Alamak, ini saya dah terslide. Salah.
Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Sorry. Sebelum saya mengakhiri, saya ada satu general knowledge juga yang saya nak kongsi bagi orang yang nak kurang berat badan. Satu general knowledge saja. Okey, anda tahu tak, daily calorie anda is very very important, ya. Dan intake yang dibenarkan, kalori harian yang dibenarkan orang lelaki berbeza berbanding dengan orang wanita. Alright? Orang lelaki, orang wanita, daily calorie intake maksimum yang dibenarkan, orang wanita lah, yang sihat lah, ya, adalah 2,000 kalori sehari. Orang lelaki adalah sehari maksimum, limit dia kalori adalah 2,500 sehari. Alright. Okay. Saya ambil contoh wanita. Ya, ambil contoh wanita, maksimum orang wanita anda boleh go adalah 2,000 kalori sehari. Maksudnya, kalau anda nak hilang berat badan, anda nak turunkan berat badan, anda kena less 500 kalori setiap hari. Maksudnya, kalau normal anda dibenarkan 2,000 kalori sehari, kalau anda nak diet, nak turunkan berat badan, anda kena makan sehari turunkan pada 1,500 kalori. Okay? Maksudnya, kalau anda makan 2,000 kalori setiap hari, makanya anda hanya kekalkan berat badan anda sedia ada. Kalau terlebih daripada 2,000 kalori, maksudnya anda bukan tengah hilang berat badan. Anda tengah bina badan. Bukan yang gym tu, ni bina badan yang macam ni sikit. Anda tengah bina badan sebenarnya, tuan-tuan dan puan-puan. So, tak boleh lebih daripada tu. Alright. Saya tak boleh nak explain sangat apa banyak je 2,000 kalori tadi tu. But to give you perspektif. Anda mungkin kata, saya rasa saya kurang 2,000 kalori sebab bunyi 2,000 tu banyak kan. Kan? So, anda rasa anda tak makan banyak. So, anda rasa 2,000 kalori tu no how, okay? But let me share with you. Satu hari maksimum 2,000 kalori, okay? Maksudnya kalau anda nak diet, anda nak kurus badan, anda kena kurang 500 kalori, so 1,500. So we talk about 1,500 sebab anda nak lose weight. Okay, 1,500 kalori sehari. Okay, nasi sepinggan yang standard, 2-3 sendok tu, nasi sepinggan, itu sahaja dah 450, hampir 500 kalori. Nasi saja belum lauk Nasi saja 3 pinggan. Kalau 3 pinggan dah 1,500. Takkan kau nak makan nasi kosong je? Nasi kosong pagi, nasi kosong petang, tengah hari, nasi kosong malam. Itu dah 1,500 kalori. Tak ada 1,500. 1,350. Dah nak habis dah. Okey. Lauk pauk, kalau kita ambil lah, lauk pauk yang kita ambil tu, kalau contoh lauk pauk, setiap lauk kita ambil itu dalam 100 kalori. Satu hidang untuk satu orang punya makan. 100 kalori. So, nasi sepinggan, 450 kalori. 2 lauk, kita selalu makan minimum 2 lauk. 100. So, dah jadi 650 kalori. Okay, alright. Just to give you perspective, Okay. Sesetengah orang, ya, dia makan, okay. Yang paling bahaya, ini dia. Tertipu. Orang yang diet, malam saya tak nak makan nasi. Saya tak boleh makan daging, tak nak makan berat-berat sebab saya tengah diet. So, saya alas perut je sebelum tidur. Sebab perut bunyi kan, krok-krok tak selesa kan, krok-krok susah tidur. Saya alas perut. Saya beli potato chip sepaket. Potato chip pun bukan yang besar, Yang kecil tu. Potato chip. Potato chip sepaket yang kecil, satu paket, tu saja 1,200 kalori. Silap besar anda makan potato chip malam untuk alas perut. 1,200. Lagi besar kalori daripada sepinggan nasi dengan lauk. Itu banyak tertipu. Satu lagi banyak orang tertipu. Burger. Kita makan yang burger, kita beli kat tepi jalan tu. Malam ni tak makan nasi. Alas perut. Makan burger sikit je. Tak ada cheese, tak ada mayonnaise, tak ada apa. Daging burger. Sihat ni. Burger dengan roti tu, satu set adalah 1,400 kalori. Itulah jawapannya kenapa anda tak tak turun-turun. Sebab benda-benda ni. Matematik ni semua kena kira, guys. Kena kira, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, tuan-tuan dan puan, saya nak bagi perspektif saja. So, maintain 1,500. Okey, 1,500 kalori bagi wanita, 2,000 kalori bagi lelaki. Lebih kurang. Ini yang general.
Ya, kalau contoh lelaki 2,500 kalori tu based on BMI you juga. So kalau you pergi medical check up, tengok BMI you, doktor boleh recommend you punya kalori sehari berapa. Tapi kalau generally lelaki sehari 2,500 untuk kekal berat badan, bukan untuk kurus. Wanita 2,000 kalori. Tapi kalau BMI you tinggi, mungkin you can go higher. I don't know, but you have to check to be specific. Ya. So ingat, AG Fibery bukan saja nak kurus badan, bukan saja nak berak banyak. Ya, tapi sebenarnya banyak fungsi-fungsi dia yang lain. Kita tengok tadi tu orang yang diabetes bagus, orang yang stroke bagus, orang yang nak jaga jantung bagus. Ya, tuan-tuan dan puan. So kalau tuan-tuan perempuan tengok badan saya ni, jangan jealous. Ya. Badan ni saya capai sebelum AG Fibery lagi. Okey, tuan-tuan dan puan. So pada malam ini terima kasih banyak-banyak ya semua yang sudi hadir. Kita ada Cik Zulkarnain Ismail. Terima kasih bang ya kerana hadir. Coach Amy Cute. Kenapa nama dia malam ni Coach Amy Mute? Selalunya Amy Cute. Ya. Okey, lepas tu kita ada Sarina Zakaria. Apa khabar Kak Sarina? Kita ada AG Nutrition International. Handsome-nya sebut tak tu. Okey, kita ada Masira Ali. Ya. Cik Abu Talib Tahir. Apa khabar? Cik Abu Bakar Kasa, Cik Aziz Salamat dan Cik Soed. Apa khabar? Saya harap semuanya berada yang baik di Singapura, kawan-kawan kita di Singapura. Kita ada Rising Star Romi daripada Brunei. Ya, masa saya pergi Brunei tu hari dia datang tegur saya, Cik Romi ni, saya tak kenal muka dia. So dia letak bendera kat belakang kepala dia. Oh, saya kata, baru saya kenal ini Romi. Okey, Kak Naima, apa khabar? Kak Nisa, ya, saya harap semua baiklah ya. Kak Mona 77, Mr. Sharp. Wah, ini Mr. Sharp dengan geng-geng ni ya. So kalau boleh datang, I know. Mr. Sharp dan ibuannya yang awet muda. Ya. I remember. Okay, Cik Ishak, JB, Apai, Bangkit, Apai apa khabar ya. So ramai kita. Abeku pun ada juga tapi dia letak gambar je malam ni. Okey, tuan-tuan dan puan ya. Ada siapa lagi seorang ni? Cik Rizwan. Oh, Cik Rizwan ni macam saya tengok macam buat video klip hip hop dia punya setting video dia tu. Okey, tuan-tuan dan puan, okey. So, itu saja daripada saya pada hari ini ya. So saya harap halalkan apa yang saya sampaikan, ilmu yang saya sampaikan tuan-tuan dan puan. Sikit saja ilmu, itulah apa yang sempat saya belajar dengan orang kata limitation yang saya ada, tapi saya harap ya boleh cukuplah untuk anda menjual dengan confident, menjual produk ini dengan lebih baik dan juga beretika. Paling penting saya memang selalu tekankan ethics. Sebab orang benci bisnes malam ni sebab orang yang tak ada etika itulah yang buat orang benci, yang bagi bad names to this industry. Ya, tapi orang-orang yang macam ni, yang dalam ni saya percaya semuanya orang baik-baik lah. Ya, tak ada buat orang ngawut jual, main suka hati je jual kan. Jangan. Please, be orang kata be responsible. Be responsible, tu saja. Okey, tuan-tuan dan puan, saya terima kasih kerana sudi hadir dan minta maaf pada kalau ada sebarang salah kata dan silap kata ya sepanjang presentation saya pada malam ini. Sesungguhnya yang baik itu hanyalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang tak baik datang daripada kelemahan diri saya semata-mata, tuan-tuan dan puan, dan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. So thank you very much guys. So orang lain semua yang di Malaysia, semua kalau nak datang program, make sure Rabu depan kita tengok jutawan, susun jutawan kita bagi cerita program ya, to get inspired. Okey, tuan-tuan dan puan guys, setakat ini saja saya Shan Hamzan signing off for the night. Bye all, love all.